Bawa ilmu ke Kalimantan Selatan yang pertama kali. Kalau yang pembawa Islam Selatan ialah Khatib Dayan dari Demak. Datuk Kelampayan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari beliau dilahirkan pada malam Kamis jam 3 dini hari 13 Safar tahun 1122 Hijriah. Ketika beliau berumur 8 tahun, beliau adalah dikenal orang yang cerdas dan bijaksana, kata orang sekarang akalnya jenius. Ketika remaja, beliau adalah sudah pandai melukis sudah beliau. Atas raja yang bernama Tahmidillah, Raja Banjar, karena melihat Datuk kita Kelampayan ini orang yang cerdas, pinter, jenius kata sekarang, maka beliau diutus ke Mekah belajar ilmu dengan biaya adalah Sultan Raja Banjar yang bernama Sultan Tahmidillah. Ringkas kata, Datuk Kelampayan belajar ilmu di Mekah dan di Madinah itu kurang lebih 33 tahun lamanya. Cukup lama. Belajar ilmu 33 tahun kurang lebih. Akhirnya beliau belajar ilmu di Madinah bersama Syekh Sulaiman Kurdi. Ketika itu Syekh Sulaiman Kurdi mengajarkan ilmu, ada masalah kada dapat memecahkan atau kada dapat menjawab sebuah pertanyaan. Diserahkan kepada orang-orang yang sekitar beliau, ternyata belum dapat menjawab. Akhirnya ditanyakan kepada Datuk Kelampayan Syekh Al-Banjari, beliau menjawab dengan tuntas dan sempurna. Ujar beliau, kada usah lagi ngaji ke Mesir, cukup pulanglah ke Indonesia. Pulanglah Datuk Kelampayan dari Makkah dulu kapal laut bersama adalah pengarang Hasarikin Syekh Abdul Samad Al-Palimbangi, bersama adalah Syekh Abdul Rahman Batawi Jakarta, bersama adalah Abdullah Bugis dari Sulawesi. Sampai di kapal laut berlayarlah. Tahu-tahu sekitar berlayar tidak begitu lama, Syekh Abdul Samad Al-Palimbangi hilang. Kada ada kawan saikum karena beliau ahli hakikat. Sampailah beliau ke kota Jakarta. Beliau sampai di Jakarta. Ketika hendak sembahyang di sebuah masjid di Jakarta, ada sebuah masjid kiblatnya kada pas. Akhirnya nggak kena jiring. Lalu ujar beliau, masjid ini kiblatnya belum pas lagi. Ditanya orang, ujar orang, wahai yang mulia Syekh Kelampayan Al-Banjari, kalau ini masjid ini pirut, ya kita kada rata, kada pas kiblatnya, mana buktinya? Lihat dia beliau. Tang beliau mengacungkan, ternyata di bawah ada Ka'bah. Ka'bah di bawah tangan beliau. Lihat dia beliau. Lalu beliau pusingkan. Kan punya keramat beliau itu, dipusing. Omong kita mau si masjid, orang saya pun sanggup. Ternyata itulah riwayat dalam Kelampayan itu luar biasa.
Pulanglah beliau ke Banjar. Beliau pada malam-malam Asyura Al-Wahid sempat bermimpi bertemu Lailatul Qadar. Ketika beliau ditemui cahaya turun kepada beliau, Lailatul Qadar bertemu untuk Qadar, beliau mengangkat doa. Apa doa beliau? Doa beliau adalah, ya Allah, mudah-mudahan juriatku, aku semuanya alim-alim semuanya sampai 7 turunan. Kedua beliau sampai 7 turunan alim-alim semuanya. Terbukti juriat beliau yang alim, termasuk dari salam yang ketiga, Tuan Guru Haji Kasful Anwar, ya. Ya lah, saudara salam yang ketiga. Terbukti adalah orang yang alim. Juriat beliau siapa? Disebut adalah permata indah, permata intan 2. Satu adalah Tuan Guru Haji Anum Sarani, muhaddis 40 hadis hafal hadis. 2 adalah orang guru Bangir, namanya Syekh Salman Abdan Bangir. 2 itulah beliau diutus ke Mekah belajar ilmu, ternyata berhasil menjadi orang permata ilmu yang indah, menguasai segala ilmu. Datuk Kelampayan selama 3 tahun menguasai ilmu 35 pakpan ilmu luar biasa. Keturunan beliau banyak lagi. Di Mekah dikenal Syekh Abdul Karim Al-Banjari, orang Kandangan itu entahlah, terkenal kealiman beliau. Banyak beliau sampai ke Johor. Juriat semua orang yang alim, termasuk Guru Bahid Barakai, itu keturunan Datuk Kelampayan. Datuk Kelampayan selama tinggal di Kuta Martapura itu pernah mengalami kemarau panjang. Kemarau panjang, umarau kawasan bisa. Lalu beliau membawa tongkat datang ke sungai, ditancap tongkat itu, ternyata air deras mengalir. Dinamailah namanya Sungai Tuan. Datuk Kelampayan luar biasa keramatnya. Beliau pernah berziarah kepada yang bernama Syekh Abu Bakar Ademi, Wali Kutub di Kota Adan. Beliaulah datang sana berkunjung. Sampai di sana beliau mengadukan keramat. Jadi orang Hadramaut, orang Adan, coba bang, wahai Syekh Al-Banjari, apa keramat sempian datang ke sini? Beliau berdoa, Allahumma atina fawaqiha Kalimantan. Ya Allah, datangkanlah sekarang juga akan kami ini buah-buahan dari Kalimantan. Datangnya langsung buah Kalimantan, buah apa ya? Buah langsat sepakuy, buah rambutan sepakuy, buah ampalam, buah mangga, buah mana, semua buah-buahan datanglah di depan Al-Bakar Adeni. Ojah Syekh Datuk Kelampayan ikam ya Pak, yang bernama Syekh Al-Bakar Adeni, keramatnya apa juga? Beliau berdoa, Allahumma anzil alabana minas sama. Allahumma anzil alaina alabana minas sama. Turunkanlah sekarang juga hujan susu dari langit. Ujung tak susu waktu itu. Aipang dia punya keramat. Kalau guru sekumpul punya keramat luar biasa. Beliau ketika kemarau terjadi, orang kemarau Martapura mengadukan halnya kepada beliau. Beliau goyangkan di pinggir rumah pohon pisang. Ternyata hujan lebat luar biasa. Ayo pang juga daerah dia panggang juga kan kemarau panjang nah goyang dia pisang ya. Hancur pisang udah jauh di hujan. Jadi kita ya. Beliau mengarang kitab
terkenal di dunia Islam. Namanya kitab Sabilal Muhtadin. Nah, juga Tuhfatul Raqibin, juga kitab-kitab yang lain banyak beliau. Dalam ilmu falak pun beliau pernah mengarang satu Syekh Al-Banjar di dalam tayangnya. Beliau dikenal ada di dunia Islam, terkenal kealimannya. Bahkan dalam selatan banyak keturunan beliau, terutama Syekh Jalil Martapura juga termasuk keturunan beliau. Mudah-mudahanlah sedikit membacakan manaqib ini. Mudah-mudahan keturunan kita ini keturunan orang yang mulia dalam ilmu, ulama amilin, orang yang saleh. Mudah-mudahan, amin, amin ya rabbal alamin. Inilah dulu yang kita bacakan manaqib satu orang bayan. Semoga adalah indah zikra aulia tanzilul rahmah. Ketika dibacakan adalah manaqib sejarah bahwa itu rahmat, turunlah kebahagiaan, turunlah kesenangan. Amin ya rabbal alamin. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.